Kepada semua yang berada di hadapan saya, para pengundi Parlimen Kemaman, penduduk di dalam daerah Kemaman, semua petugas-petugas dan jentera daripada Kemaman, daripada Dewan Undangan Negeri Don-Don di Negeri Terengganu, daripada negeri-negeri di seluruh Malaysia yang turut sama hadir ke Parlimen Kemaman untuk terlibat dalam aktiviti proses demokrasi pilihan raya. Terima kasih daripada saya. Dari sudut hati saya, terima kasih banyak-banyak yang tidak terhingga. Di atas semua kerja keras semua, termasuklah terima kasih kepada pengundi dan penduduk di daerah Kemaman ini. Terima kasih kepada semua unit-unit beruniform, kepada polis, kepada bomber, kepada SPR, kepada petugas kesihatan dan semua pegawai-pegawai kerajaan yang terlibat dalam proses pilihan raya ini. InsyaAllah, apa yang kita hadapi hari ini di Parlimen Kemaman dengan majoriti yang begitu tinggi, hasil kerja kuat daripada tuan-tuan sekalian, merupakan suatu game changer, pembuka pintu insyaAllah untuk kita menuju ke Putrajaya. Boleh atau tidak? Takbir! Hadirin-hadirat sekalian, saya tak berhajab nak bercakap panjang. Kita ada beberapa kawan-kawan yang lain yang akan berucap. Sekali lagi, daripada sudut hati saya, terima kasih semua. Moga-moga perjalanan ini perjalanan yang kita akan ingat sampai bila-bila. Boleh atau tidak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.